Orang pekerja tau, main-main kau. Ini pekerja yang kurang berhemah. Dengan selipar Jepun dia. Kita zoom sikit selipar dia. Ya, nampak tau. Dengan tak pakai safety. Dengan tak pakai overall. Selama dia je kan. Nampaklah muka gelabah dia, mak. Nampaklah muka gelabah. Senyum sikit. Nampak muka gelabah dia. Dia tengah menjadi apa tu? Jadi bang, road tu sebelah tu. Alah, main sepatang ni. Oh, nampaknya. Tepilah Juna, orang kan nak rakam bontot kan Juna. Oh, nampaknya dia telah memulakan kerja dia. Telah menyambung kerja dia kembali. Ini bukan cebak sebarang welder ni. Ini welder overseas ni. Import khas daripada Jerman. Nampaknya beliau begitu expert dalam welding ya, tanpa menggunakan overall dan safety boot. Ya, tengok ya apa yang dia buat. Nampaknya dengan muka stres dia cuba mewelding. Oh, dia patah. Oh. Gaya dia. Oh. Ini Arjuna, helper. Ya, mari kita melawat. Peserta pertandingan welding sedunia. Ini Pak Din. Dia sekarang tengah berusaha keras untuk menyiapkan dia punya tugasan. Ya. Mari kita melihat peserta seterusnya. Ya, ini dia. Welder kita daripada England dengan gaya tersendirinya. Nampak begitu santai. Ini menunjukkan beliau terlalu expert dalam welding. Ya, begitu relax. Kita zoom tangan dia. Ya. Nampaknya mungkin dia dikategorikan sebagai golongan berkemampuan untuk melakukan welding dengan cara begini. Begitu santai dan relax. Ya, kita pergi ke peserta seterusnya. Ya, ini peserta daripada Nepal. Agaknya beliau begitu bersungguh-sungguh mewelding tanpa mengira ada seorang yang... Oh, nampaknya peserta daripada luar negara tengah mengaum. Ya, mungkin beliau kepenatan. Ya, apa yang beliau lakukan. Ya, beliau begitu selambar di situ. Oh, nampaknya peserta daripada Nepal marah di situ. Ya, Encik, bagaimana perasaan Encik memasuki pertandingan welding ni? Saya sungguh bangga kan. Dalam hari ini, ketika daerah Kuala Terengganu. Ya. Saya mewakili daerah Kuala Terengganu. Ucapkan terima kasih kepada syarikat Simani Syikian Sungai Mahat. Ya. Bagaimana agak-agak encik boleh menang pertandingan ini? Bismillahirrahmanirrahim. Saya terbaik. Terima kasih encik, terima kasih banyak encik ya.
Ya, kali ini kita ingin bertemu ramah peserta yang lama mendiamkan diri dalam industri welding ini. Ya, nampaknya itu dia begitu kusuk melakukan kerja-kerja welding untuk menyiapkan apa yang telah diberi kepadanya tanpa mengira keadaan. Ya, mari kita apa yang beliau lakukan. Ya. Ya, Cik, apa khabar? Oh, steady ya. Saya ingin menemu ramah. Bagaimana perasaan Cik memasuki pertandingan ni? Oh, nampaknya beliau tak tahu menggunakan bahasa Melayu. Beliau banyak menggunakan bahasa isyarat. Mungkin keadaan situasi yang sangat bising di sini. Ya. Okey, tak apalah. Jangan kita mengganggu beliau. Kita teruskan kepada peserta yang seterusnya. Ya, ini dia peserta daripada Bangla dengan gaya tersendirinya melakukan welding. Ya, Encik, bagaimana perasaan Encik memasuki pertandingan ini? Oh, dia mampu mengucapkan hello saja. Dia tak mampu kata-kata apa-apa, mungkin terlampau teruja dengan tugasan yang telah diberi. Ya, ini nampaknya beliau ingin meneruskan welding beliau. Tak apa, kita saya mengganggu. Teruskan ke tempat lain. Ya, ini dia welder kita daripada China, made in China. Ya, Encik, apakah perasaan Encik? Apa dia? Tak faham ah? Penat lah. Oh, penat. Penat minum lah. Lama. Oh. Nampaknya peserta China ni tak minum air kosong. Nampaknya beliau begitu teruja meminum air 100+. Ya, nampaknya kaya cara beliau meneguk. Eh, macam ni ke orang Cina meneguk air? Ya. Ya, okey. Penat ya? Oh. Ya, kita teruskan dengan melihat-melihat peserta lain memelding. Ya, Pak Din. Apakah perasaan anda? Perasaan saya macam mana nak timingkan welding di apa? Murah mah kawan. Ya. Oh, nampaknya peserta tadi itulah bertukar wajah. Beliau begitu kurus nampak ni sekarang. Where are you from? Oh, I'm from Holland. Holland? Yeah. Oh. Nice. Oi. Holland boleh cakap bahasa Sabah. Oh, I can speak Malay, you know?